Masyarakat Cina terkenal dengan pelbagai kepercayaan tertentu yang sangat mempengaruhi hampir setiap urusan kehidupan mereka. Sebagai contoh, sambutan perayaan Tahun Baru Cina tidak bermakna tanpa kehadiran buah limau. Limau Mandarin dan pokok limau kasturi amat sinonim dengan sambutan Tahun Baru Cina. Mungkin tidak ramai yang mengetahui simbolik di sebalik tradisi menjadikan buah ini sebagai perhiasan atau diberi kepada tetamu. Masyarakat Cina percaya rezeki mereka akan bertambah seperti mana banyaknya buah limau pada pohon itu. Malah, kehadiran pohon limau yang berbuah lebat memeriahkan lagi sambutan perayaan ini. Setiap kali tibanya perayaan Tahun Baru Cina, permintaan terhadap pokok limau kasturi dan juga limau Mandarin ini meningkat. Dan limau Mandarin ini disebut kam dalam bahasa Cantonese, bermaksud emas, dan ia diibaratkan memberi limpahan kekayaan kepada masyarakat Tionghoa. Warna-warnanya yang seakan-akan warna emas ini dianggap seperti memberi jongkong emas kepada orang lain ataupun tetamu. Kebiasaannya, pokok limau yang dibeli akan diikat dengan kain merah di sekeliling pasu dan digantung dengan beberapa sampul ampau yang berwarna merah pada rantingnya untuk mencantikkan sekaligus menerbitkan aura perayaan. Tinjauan Selamat Pagi Malaysia di Jalan Sungai Buloh mendapati pelbagai jenis dan saiz pokok limau dipamerkan bagi menggamit pelanggan untuk datang membeli. Kawasan Sungai Buloh dikatakan kawasan popular untuk membeli pokok limau kerana harga yang ditawarkan adalah lebih murah berbanding di kawasan lain. Pokok limau kasturi lebih mendapat sambutan kerana harganya yang lebih murah berbanding jenis lain seperti longtam. Tiap-tiap tahun Chinese New Year, limau untuk kita punya luck lah, ong. So kita bawa rumah tiap-tiap tahun, kita rasa ada baru punya ong masuk rumah. So kita semua keluarga pun ada ong lah. Biasa ini ialah biasa lokal punya. Lokal punya sebab lokal punya dia tahan lama sikit lah. Sebab dia ada sesuai kita sebenarnya punya cuaca lah. So dia boleh tahan lama sikit. Sampai lepas hari raya dia pun boleh tahan. Kadang kalau dia ada jaga betul, sampai setahun tak ada masalah punya. Selain pokok limau, masyarakat Cina juga mempercayai bahawa beberapa tumbuhan boleh membawa tuah sekaligus perlu digunakan semasa menyambut Tahun Baru Cina pada setiap tahun. Tanaman-tanaman ini biasanya diberikan sentuhan kreativiti seni bagi menerbitkan lagi auranya untuk dijadikan hiasan pada musim perayaan.